Hi guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. Oh my god, aku rindu gila dah dekat korang. Aku cuti lama sikit lah sebab raya kan, okay? So, untuk video kali ni, aku nak tukar bed sheet baru from Sonno. And aku nak surprise Amanda and aku nak tengok dia punya reaction tu macam mana. Adakah reaction dia macam krik krik krik, macam yelah budak kan, dia tak tahu apa-apa, ataupun dia macam excited tengok bedsheet baru kan. Sebab daripada pagi tadi lagi aku dah buka bedsheet lama dan susun dia punya bantal tu, and then dia pun macam blur, macam what's going on mother, what's happening, macam tu. Tiba keluar orang putih anak aku bercakap. Okay, so seperti biasalah sebelum aku start unbox bedsheet daripada Sonno ni, korang jangan lupa untuk subscribe, like, comment and share video ni, okay? Okay, so kat sini ada dua box. Satu and dua. Okay, aku close up sikit lah dia punya box ni. Cantik gila weh, kat sini dia tulis sleepsono.com. Happiness starts here. The bed sheet, the bed sheets and Sonno. Okay, so now jom kita buka kat dalam. 1, 2, 3. Oh my god, cantiknya. Yang ni warna apa? Blue apa? Aku lupa dah. Dia ada 3 color tau. So aku akan letak dekat sebelah ni semua warna ketiga-tiga tu. Okay, kat sini dia ada bagi thank you card. And look at this color, so nice. Okay, belum buka lagi aku dah excited dah. Oh my god, cantiknya colour ni weh. So, jap, kita nak buka dulu lagi satu. 1, 2, 3. Tada, sama lah colour. Okay, dia matching. Okay, so yang ni ni aku rasa yang ni baru bed sheet. Okay, jom nak rasa dia punya material. Oh, lembut gila weh. Ya Allah, lembutnya. Eh, sumpah tu lembut gila. And kain dia sejuk. Weh, kalau kena dengan kulit ni, dia memang rasa macam, tengok aku masukkan tangan aku, rasa lembut gila. Oh, ya Allah, biasa tak sabar aku nak pakai. Tak sabar nak pakai, tak pas. Tak sabar nak pasang dekat tilam, okay. So, dekat sini yang ni aku rasa dia punya comforter. Nampak tak dia punya button ni? Cantik. Okay, so ada button kat situ, kat situ. Okay, oh, sumpah lembut gila. Soft, very soft. Okay, so the next one ialah dia punya bed sheet, pillowcase and juga bolster, okay? So, wow, aku tak boleh nak move on weh. Oh my god, weh, lembut. And aku rasa aku nak kena iron dulu. Okay, barulah cantik. Nampak tak dia ada kesan-kesan lipatan. Okay, so aku nak iron dulu and then kita akan pasang cadar ni. And aku nak panggil Amanda sekejap lagi, okay? I'll be right back. Okay, aku dah siap iron. Tapi aku iron biasa je. Ah, makin cantik weh bila dah iron. Dia nampak lagi eksklusif gitu, okay? So, jomlah kita pasang. Aku dah tak sabar dah nak tengok reaction Amanda sekali bila dah siap pasang, okay? So, jom. Okay, untuk pasang bedsheet daripada Sonno ni memang sangat senang sebab dekat sekeliling bedsheet tu dia ada getah. So memang dia akan kemas, dia tak akan bergerak. So kalau macam tidur ganas sangat, takkan tercabut lah bedsheet tu. Okay, untuk bolster pula. Aku punya bolster ni aku handmade tau. Aku buat sendiri. Itu yang nampak macam pendek and dia gebu-gebu macam tu. Tapi kalau korang pakai bolster yang dari shopping mall tu, memang dia akan fit cantik lah. Okay. And untuk pillowcase, pillowcase ni memang just nice. Dia fit dengan aku punya bantal. Bantal ni beli dekat shopping mall. So, dia kena cari bantal yang macam cabi-cabi, comel-comel sikit. Barulah boleh fit cantik. Untuk delivery, there is no charge for that. It's free delivery. And satu lagi apa yang best tentang Sonno ialah dia ada 30 hari night trial. Di mana 30 hari tu kita boleh cuba. And kalau rasa macam tak best, boleh return balik.
Aku dah siap dah tukar bedsheet daripada Sonno ni. Allah, berpeluh jugalah tukar. So sekarang ni aku nak panggil dulu Amanda. Aku nak dia tengok cadar baru ni. Dan lepas tu aku nak share lah sikit apa yang best tentang bedsheet daripada Sonno ni. Okay, so jom aku nak panggil Amanda sekejap. Korang tunggu sekejap je. Okay. Okay, Amanda dah ada dalam bilik dah. Okay, sekejap. Sekejap eh. Suka tak? Aku memang suka gila dia punya bedsheet ni. And Amanda pun suka daripada tadi lagi melompat-lompat. So aku nak share dengan korang apa lagi yang best tentang bedsheet daripada Sonno ni. Okay, so dia punya material ni breathable tau. Dia macam memberi cooling effect. Okay, kalau pegang macam ni rasa rasa sejuk je. Makin kena aircon, makin rasa best. Okay, lepas tu, dia punya material ni 100% diperbuat daripada eucalyptus fiber. Okay, so bila you basuh, makin kerap you basuh, dia akan jadi lebih soft. Okay, dia macam soft macam silk tau. And kalau nak dibandingkan dengan cotton, kalau cotton ni dia makin lama basuh, makin nipis. Tapi bedsheet daripada Sonno ni tak, dia tak akan nipis lah. Okay, sebab 100% eucalyptus fiber, so dia tak akan nipis. Okay, sangat best, very eco-friendly. Aku nak tidur lah dulu guys. Okay Amanda, jom kita tidur nak. Jom tidur, jom sleep. Tunjuk kat kawan-kawan yang ngantuk lah. Okay, 1, 2, 3. Oh. Okay. Bye guys. Jom. Besi tidur. Amin nak main game ah. Oh, besi will. Besi gila mana? Sejuk. Sejuk kan? Eh?